jumlah kemalangan semasa musim perayaan ini. Tiada sebarang tawaran diskaun akan diberikan ke atas mana-mana notis kompaun yang akan dikeluarkan Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ bagi kesalahan lalu lintas. Menteri Pengangkutan Anthony Locke berkata dasar tiada diskaun itu tidak bermusim dan akan diteruskan sepanjang masa, bukan hanya ketika musim perayaan sahaja seperti mana sebelum ini bagi menurunkan kadar kemalangan jalan raya. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada Majlis Pelancaran Ops Bersepadu dan Kempen Keselamatan Jalan Raya sempena perayaan Tahun Baru Cina Peringkat Kebangsaan 2019 pada Selasa. Tuan-tuan dan puan-puan, Ops Bersepadu dan Kempen Keselamatan Jalan Raya pada tahun 2019 adalah bertemakan Pandu Cermat Sampai Selamat yang merangkumi empat program utama, iaitu program pendidikan, penguatkuasaan, pencegahan bersekali dengan pemantauan dan penilaian.